Semua agensi Kerajaan Negeri Kedah bersedia menghulurkan bantuan kepada negeri Selangor yang paling teruk terjejas akibat banjir. 150 hingga 200 anggota Sukarelawan Himat Malaysia Negeri Kedah akan memulakan tugas di beberapa lokasi pada 25 Disember ini. Menteri Besar Datuk Seri Mohamad Sanusi Maknur dalam kenyataan menyebut sukarelawan terbabit akan turut disertai pihak berkuasa tempatan PBT, Jabatan Kerja Raya, Jabatan Pengairan dan Saliran serta Lembaga Zakat Negeri Kedah. Beberapa petugas bersama aset PBT daripada Majlis Pembandaran Sungai Petani, Majlis Daerah Padang Terap dan Majlis Daerah Yan telah bergerak ke beberapa lokasi PBT di Selangor. Sukarelawan yang berhasrat menyumbangkan tenaga dalam misi bantuan ke Selangor boleh menghubungi Setiausaha Politik Menteri Besar Kedah, Afnan Hamimi atau Pegawai Khas Menteri Besar Nurul Amin Hamid untuk maklumat lanjut.